Mangsa penipuan pelaburan syarikat hartanah menggesa Suruhanjaya Sekuriti SC menyiasat syarikat berkenaan yang memperdaya 65 individu dengan menawarkan program pelaburan saham di Daksa. Setiausaha Agung Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia MHU, Datuk Isyam Hashim berkata, syarikat berkenaan didapati tidak mempunyai lesen dan kebenaran untuk menganjurkan, mempromosikan dan menawarkan skim pelaburan saham berkenaan. Seksyen 178 dan Seksyen 179 di mana mereka mengesyaki bahawa penerangan, periklanan yang dilakukan oleh syarikat dan ejen pemasaran merupakan satu penerangan yang palsu bertujuan untuk memperdaya dan menipu peserta-peserta ataupun pelabur-pelabur menyertai skim pelaburan ini. Di bawah Session 232 atau Pasaran Modal dan Perkhidmatan di mana tengah jelas bahawa mana-mana tawaran sekuriti secara awam memerlukan prospektus yang diluluskan oleh SC dan mereka mengesyaki bahawa syarikat tidak mendapat kelulusan prospectus Sekaligus telah melakukan kesalahan di bawah seksyen 232, 232 Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007 Mereka mengesyaki bahawa syarikat dan ejen pemasaran Tidak mendapat kebenaran ataupun kelulusan untuk membuat apa-apa penawaran skim Mengikut suruhan jaya, jaya sekuriti Dan di bawah seksyen 362 Akta Pasaran Modal Yang mana mereka ini melalui menunjukkan bahawa mereka seolah-olah mempunyai capital market service license sedangkan mereka tidak mempunyai apa-apa bentuk lesen yang dibenarkan oleh Suruhanjaya Sekuriti untuk menawar pelaburan kepada awam. Uh, dalam mungkin sedikit masa lagi kita akan buat laporan kepada uh, Bank Negara Malaysia kerana ada kesalahan illegal taking deposit lah disebabkan dia tak ada, tidak mempunyai lesen untuk memungut uh, apa pelaburan ni maka itu telah menjadi satu illegal taking deposit deposit haram di bawah Seksyen 137 kurungan 1 Financial Services Act. Menurutnya, syarikat berkenaan juga memberi penerangan palsu bertujuan untuk memperdaya dan menipu selain gagal memberi prospektus kepada orang awam. Menurutnya, berdasarkan fakta dan maklumat dinyatakan itu, MHO berharap satu siasatan menyeluruh dapat dilakukan ke atas syarikat berkenaan atas ketidakpatuhan dan salah undang-undang dilakukan. Katanya kerugian yang ditanggung semua mangsa adalah kira-kira RM3 -kira juta ringgit akibat menyertai skim pelaburan yang ditawarkan syarikat ini. Beliau berkata demikian pada sidang media di Perkarangan SC di Kuala Lumpur pada 20 Mei. Pada Februari lalu, media melaporkan seramai 65 mangsa mendakwa ditipu individu berpengaruh dalam sektor hartanah membabitkan jumlah kerugian RM2.5 juta. Ringgit. Mangsa mendakwa ditawarkan dengan program pelaburan saham tidak sah atau berdaftar di bawah perundangan negara ini syarikat dimiliki individu berpengaruh ini dikatakan menawarkan program pelaburan biasa pre-IPO yang melakukan dan tidak melakukan sebarang aktiviti pelaburan seperti yang dimaklumkan kepada mangsa